Ai, cedo. Gente. Hello, Indra. Dah dia buat live. Hello, hello. Tengok. Siapa Tera lukis? Pilih macam itulah. Kita lahir zaman batu, dek. Tak kerti benda macam ini. I see it. Waalaikumsalam, putri. Putri sepi. Pasalah sepi, putri. Pasalah. Tengok tukang lukis ni. Aduh. Ini design terkini. Tudung. Tudung belum lagi. Waalaikumsalam, Suraya. Hello, Lokchain. Haji. Haziti. Hai, Mama Embo memang bakat. Satu Ganu Soho. Wah, ya tu bang. Ah, ni dia. Ah, Satu Ganu Soho, Hai, cantiknya. Memang pandai. Ni sementara tunggu scene. In between scenes, dia siapkan kerja ni namanya produktif. Ni celak Mekah. Hello, Syukri. Belajar melukis dengan Mama Embo. Tak belajar, tengok. Tak reti, dek. Saya orang lidi je. Video Dido tu terlalu lukis. James Mo Emma ni dulu ex-girlfriend saya di Batu Buruk. Ambo, ambo, ambo.